Na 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 na. Ta-da! Hai korang. Okey, jom jawab soalan QNA. Yang pertama. Dari Sarah Bazila. Saya ada soalan, main game apa? Free Fire, Call of Duty, Minecraft. Main game Roblox tak main, tapi dulu. Bila nak buat face reveal? 1000 subscribe. Kalau main game Roblox, add saya. Okey. Okey, nombor 2. Daripada Nurin Kristina. 1. Besar nanti nak jadi apa? Pelukis. Nombor 2. Favorite pet. Of course, kucing. Boleh tanya lagi. Kita sambung part 2. Okey.